Assalamualaikum, Yoshmina. Okey, hari ni kita nak borak sikit pasal 10 pertarungan yang terbaik dalam anime One Piece. Macam biasa dalam video ni, semua ni hanya pendapat aku. Kalau korang ada pendapat lain, just drop je komen dekat bawah. Okey, sebelum kita sambung video, aku nak borak sikit pasal baju yang aku tengah pakai ni. Baju ni disponsor oleh animeapparel.my. Design dia pula, Luffy baru je nak bertukar ke Gear Fort. Dia punya design memang simple, tapi bagi aku memang nice gila. Aku suka. Dia punya kain pula, aku tak nak borak banyak. Dia pakai kain cotton free. Premium. Kalau dah premium tu, dah tentulah sedap kan, nak cakap apa lagi. Jadi kalau korang berminat dan nak beli baju ni, korang boleh terus DM IG animeapparel.my. Link semua aku ada letak dalam description, so korang boleh terus check it out lah. Okay, dah settle, jom kita sambung layan video. Yang ke-10 ialah pertarungan di antara Oz dengan kru Straw Hat Pirate di Thriller Bark. Match ni bermula selepas Oz telah pun dihidupkan balik oleh Gecko Moria hasil menggunakan bayang daripada Luffy. Kat situ kita boleh nampak lah yang kekuatan Oz, dia punya perangai pun memang sebiji ah bakar macam Luffy. Tapi part yang paling menarik bagi aku dalam match tersebut sewaktu kru Straw Hat Pirate diorang punya planning untuk berubah menjadi robot. Yang tu memang semua idea daripada Franky lah. Part yang tu aku rasa macam memang totally bakar lah untuk kru Straw Hat Pirate, yang mana Zoro dengan Sanji telah pun berada di bahagian kaki, Chopper pula telah pun berada di bahagian atas kepala Franky, dengan Usopp pun telah menjadi docking dekat bahagian tangan Franky. Patutnya si Robin tu pun join sekali untuk menjadi docking dekat tangan Franky. Tapi totally takkanlah Robin yang cantik jelitawan semua tu nak jadi macam bakar-bakar sekalian kan. Dan Robin pun adalah cakap dekat diorang yang apa diorang buat semua tu adalah sesuatu benda yang memalukan. Lepas tu memang tak jadilah diorang nak jadi robot semua tu. Zoro dengan Sanji pun terus lari macam tu je. Lepas tu diorang pun lawan lah, lawan punya lawan punya lawan, sampailah satu masa Gecko Moria pun telah take over untuk badan Oz, yang mana waktu tu dia hampir saja berjaya untuk menewaskan kesemua kru Straw Hat Pirate kecuali Nami dengan Usopp. Waktu Oz yang dikemudikan oleh Gecko Moria tu ada peluang untuk menyerang Usopp dengan dia nak pijak, dan tiba-tiba akhirnya Luffy telah pun memunculkan diri untuk menyelamatkan Nami dengan Usopp, dengan waktu tu dia telah pun berubah untuk menjadi mood yang baru, iaitu Nightmare Luffy. Yang ke-9 ialah Zoro versus Zombie Ryuma dekat Thriller Bark. Pada awalnya sepatutnya Brook lah yang patut bertarung dengan Zombie Ryuma, tapi untuk kekuatan Brook ni memang bukan level untuk Zombie Ryuma lah. Walaupun tu hanya zombie saja, tapi tubuh badan tersebut adalah tubuh seorang samurai legenda dekat Wano. Sampailah satu masa diorang pun telah switch opponent, yang mana Zoro pun telah mengganti Brook untuk bertarung dengan Zombie Ryuma. Dalam match tu kita boleh nampak lah yang Zoro memang struggle gila untuk bertarung dengan Zombie Ryuma. Sampailah di hujung pertarungan, diorang berdua pun telah menggunakan serangan yang terakhir, yang mana Zoro pun telah menggunakan teknik satu pedang untuk menewaskan Zombie Ryuma. Dan akhirnya Zombie Ryuma telah pun ditewaskan, dan dia pun telah memberikan pedang Shusui kepada Zoro untuk menjadi pengguna seterusnya. Yang ke-8 ialah match di antara Ace menentang Blackbeard. Match ni berlaku disebabkan Ace telah memburu Blackbeard sampai ke satu pulau disebabkan dia nak balas dendam atas perbuatan Teach yang telah membunuh Touch. Pada awalnya diorang berjumpa macam biasalah, sampaikan Teach pun ada ajak Ace untuk sertai kru diorang, tapi totally Ace memang tolak lah. Buat apa nak sertai kru dia, padahal dia dah buat khianat kat Whitebeard Pirate kan. Dan match diorang pun telah bermula. Kalau tak silap tu adalah pertama kali untuk Teach menunjukkan kekuatan daripada Devil Fruit Yami Yami Nomi, sampaikan semuanya totally berubah lah, yang mana Ace pun telah menerima kecederaan daripada serangan daripada Teach. Dan di hujung pertarungan, Teach pun telah menggunakan serangan daripada kegelapan dia, manakala Ace telah pun menggunakan serangan daripada Dai and Kai. Dan akhirnya selepas daripada serangan tersebut, Ace pun telah ditewaskan oleh Teach, dan Teach pun telah menyerahkan Ace ke World Government. Yang ketujuh ialah match di antara Usopp dan Chopper menentang Miss Merry Christmas dengan Mr. Four di Alabasta. Untuk match ni aku boleh cakap Chopper dengan Usopp memang full salute gila lah. Memang lain macam gila untuk dalam match ni. Di awal pertarungan, kita boleh nampak lah yang Usopp dengan Chopper ni memang totally takut lah untuk bertarung. Diorang pun banyak main dalam match tu, sampaikan satu masa Usopp pun telah diserang memang cukup teruk dengan patah sampai retak lah. Dia punya muka, otak dia semua tu tak adalah retak otak kan. Dan Usopp pun ada kena hina lah semua tu selepas Usopp memang totally tak boleh bangun. Apa yang menariknya waktu ni, Chopper totally backup untuk Usopp. Dia cakap Usopp bukanlah seorang yang penakut. Dan selepas Usopp telah menyedarkan diri, Usopp pun ada cakap yang dia memang tak akan
pernah melarikan diri dalam pertarungan dan dia tak akan membiarkan orang lain mentertawakan impian untuk kapten dia. Akhirnya dengan combo yang memang superb lah daripada Usopp dengan Chopper, diorang pun telah berjaya untuk menewaskan Miss Merry Christmas dengan Mr. Four. Yang keenam ialah match di antara Luffy dengan Crocodile dekat Alabasta. Untuk match ni aku memang tak nak borak banyak lah disebabkan aku rasa dah banyak kali aku borak pasal match ni. Pada awalnya kita boleh nampak lah untuk kekuatan Luffy ni memang bukan tandingan untuk Crocodile lah disebabkan Crocodile adalah pengguna jenis Logia. Tapi semuanya telah berubah semasa di pertarungan yang terakhir, yang mana Luffy telah pun menggunakan air dan darah yang telah mengalir dekat badan dia tu untuk menyerang Crocodile. Sampaikan Crocodile memang teruk lah kena bantai dengan Luffy. Tapi untuk match tu aku boleh cakap memang kedua-dua telah pun menggunakan kekuatan penuh mereka untuk menewaskan antara satu sama lain. Sampailah di hujung pertarungan, Luffy pun telah berjaya untuk menewaskan Crocodile dengan dia pun telah menggunakan serangan Jetto Gatling sampai dekat awan. Memang teruk lah, kita boleh nampak macam burung je si Crocodile tu, padahal buaya. Dan ni telah menjadikan Crocodile adalah pengguna Logia yang pertama telah ditewaskan oleh Monkey D. Luffy. Seterusnya ialah match di antara Whitebeard dengan Akainu. Match ni berlaku selepas Akainu pun telah membunuh Ace yang telah menyebabkan Whitebeard memang tak dapat kawal lah dia punya temperature kemarahan tu. Waktu tu kita memang tak nampak langsung Oyajin yang memang penyayang tu lah kan. Dalam match tu totally Whitebeard memang tak bagi chance lah dekat Akainu untuk buat apa-apa kan. Memang kena teruk lah, memang kena. Sampailah satu masa Akainu pun telah berjaya untuk melubangkan dada Whitebeard dengan serangan mamak dia. Tapi di hujung pertarungan, walaupun keadaan Whitebeard waktu tu memang tengah cedera parah lah semua tu kan, tapi dia tetap berjaya untuk menewaskan Akainu dengan hasil kekuatan Gura-Gura no Mi tu pun telah terkena direct hit dekat badan Akainu. Cuma malangnya selepas match tu habis, Akainu dia terselamat selepas terkena serangan yang cukup kuat daripada Whitebeard. Tu disebabkan dia punya kemampuan kekuatan Devil Fruit dia lah. Yang keempat ialah match di antara Zoro dengan Dustbone dekat Alabasta. Match ni kita boleh nampak lah yang pertama kali Zoro telah pun berjaya untuk menebas besi. Cuma untuk dalam match ni memang struggle gila untuk Zoro disebabkan kekuatan untuk Dustbone ni memang bukan besi-besi lah kan. Dustbone pun dalam match tu lain macam dia bagi dekat Zoro, dia push betul-betul dekat Zoro sampaikan banyaklah Zoro terima kecederaan yang memang parah lah. Sampailah satu masa Dustbone pun telah menggunakan serangan super break betul-betul dekat depan Zoro. Waktu tu memang teringat Zoro dah mati lah, tapi tak adalah mati pun. Dustbone pun memang confident lah dia dah menang dalam match tu disebabkan Zoro waktu tu macam tak boleh nak diselamatkan dengan batu dah humpap dia. Memang teruk lah keadaan Zoro waktu tu. Tapi di akhir pertarungan Zoro mana boleh kalah, dia pun push juga, dia pun telah bangkit dan Zoro pun telah berjaya untuk menewaskan Dustbone dengan teknik yang terakhir iaitu Shishisonson. Yang ketiga ialah match di antara Luffy dengan Doflamingo dekat Dressrosa. Untuk match ni memang macam-macam lah benda yang jadi dengan dia bertarung dengan Bellamy, bertarung dengan klon Doflamingo. Tapi apa yang menariknya dalam match ni, aku boleh cakap sewaktu kedua-dua Conqueror's Haki mereka telah pun bertembung, waktu tu Doflamingo je nak pijak kepada si Law tu tapi telah pun dihalang oleh Luffy. Match diorang ni memang lain macam tu, memang gila lah. Walaupun Luffy hanya menggunakan gear second dengan gear third, dia masih lagi mampu untuk bersaing dengan Doflamingo. Sampailah satu masa Luffy pun telah menggunakan new form iaitu gear fourth untuk bertarung dengan Doflamingo. Waktu tu kita boleh cakap untuk kekuatan Luffy ni memang bukan tandingan dengan Doflamingo lagi lah. Maksudnya game tu dah changing lah, yang mana advantage untuk memenangi pertarungan tersebut berpihak dekat Monkey D. Luffy. Dia punya kekuatan memang OP lah waktu tu. Cuma walaupun kekuatan Luffy waktu tu memang dah berubah, tapi kita tak boleh pandang rendah dekat Doflamingo disebabkan dia telah pun menggunakan dia punya trump card iaitu Awakening Devil Fruit. Dan match tu pun mula struggle balik lah untuk Luffy, yang mana kekuatan diorang macam dah seimbang balik. Dan di hujung pertarungan Luffy telah pun berjaya untuk menewaskan Doflamingo dengan serangan King Kong Gun dan akhirnya dia telah berjaya untuk membebaskan Dressrosa dari pemerintahan Doflamingo. Yang kedua ialah match di antara Monkey D. Luffy dengan Rob Lucci di Enies Lobby. Match ni bermula selepas Rob Lucci cuba untuk menghalang Luffy dengan Franky untuk menyelamatkan Robin, dan Luffy pun telah memulakan pertarungan dengan Lucci dan dia pun menyuruh untuk Franky jangan stop dekat situ dan terus mara untuk menyelamatkan Robin. Untuk match tu aku boleh cakap antara match yang terbaik lah untuk Luffy. Orang pun bertarung lah, bertarung. Dalam match ni kita boleh nampak lah yang Luffy dengan Lucci telah pun menggunakan kekuatan yang penuh untuk menewaskan antara satu sama lain. Di hujung pertarungan Luffy pun telah menggunakan serangan daripada Gear Third untuk melumpuhkan badan Rob Lucci, yang mana waktu tu Rob Lucci memang totally tak boleh nak buat apa-apa lah. Dan akhirnya Luffy telah pun menggunakan serangan Jetto Gatling untuk menewaskan Rob Lucci. Yang pertama, dah tentulah tak lain dan tak bukan iaitu match di antara Luffy dengan Katakuri dalam Dunia Cermin. Match ni bermula
selepas Luffy pun telah menarik Katakuri ke dalam dunia cermin bagi untuk memastikan kru-kru beliau dapat belayar dengan selamatlah selepas dikejar dengan Big Mom. Untuk match ni, bagi aku ada 3 part memang superb gila lah. Memang wish kena gila dengan jiwa aku. Part yang pertama sewaktu Luffy telah menarik Katakuri dengan dia pun telah memecahkan cermin. Woi, waktu tu memang gamble gila untuk Luffy kot, bertarung dengan First Commander Yonko kot. Dia pecahkan cermin tersebut disebabkan dia memang totally nak fokus lah untuk bertarung dengan Katakuri. Untuk part yang kedua ni, aku boleh cakap selepas Luffy kena hempat dengan Mochi dan dia comeback, dia dapat tengok muka Katakuri tengah makan donat. Dan waktu tu Katakuri memang tak dapat kawal lah kemarahan dia. Dia memang tak dapat nak fokus haki dia, dan Luffy pun telah bertukar ke Gear 4. Dan pertama kali juga Luffy telah berjaya untuk menyerang Katakuri. Cuma untuk kegembiraan Luffy menyerang Katakuri tu tak lama pun. Lepas Katakuri pun dapat cooldown balik dia punya kemarahan semua tu, dan akhirnya Luffy kena bantai balik lah. Dan yang ketiga, dah tentulah sewaktu Luffy telah pun menggunakan new form iaitu Snapman. Waktu Luffy telah berubah ke mode Snapman, waktu tu kita boleh nampak lah kelajuan untuk Luffy dapat bersaing dengan Katakuri. Cuma Katakuri ni memang leceh sikit lah. Dia punya level memang another level lah. Dah lah dia punya Kibo Shokuhaki tu tahap advance, dan dia juga mampu untuk membuat Awakening Devil Fruit. Dan di hujung pertarungan, diorang berdua telah pun menggunakan serangan yang terakhir untuk menewaskan antara satu sama lain. Akhirnya Luffy dengan serangan King Cobra dia telah pun berjaya untuk menewaskan Katakuri. Dan fakta yang menarik dalam match ni, ni adalah pertama kali Katakuri telah pun ditewaskan dalam pertarungan. Okey, sampai sini je lah video kita untuk kali ni. Kalau korang ada pendapat lain, just drop je komen dekat bawah. InsyaAllah kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum.